Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton yang dihormati, cerita ini dikhaskan kepada orang-orang yang ada menonton di dalam panggung ini saja. Orang-orang yang tak mau menonton filem ini, hidupnya tak cukup syarat. Tak lama matilah dia. Adalah salah dan berbahaya bagi Amerika Syarikat dan juga NATO untuk sentiasa berfikir bahawa mereka boleh mengabaikan garis merah Rusia dan juga China. Itulah sebabnya Putin telah memutuskan untuk bertindak sebaik sahaja garis merah Rusia telah dihalang. Putin sedang membuat pendirian dan melukis garisan di pasir untuk dilihat oleh semua orang. Masalah terbesar ialah kedua-duanya, iaitu Amerika Syarikat dan juga NATO. Mereka berfikir bahawa hanya kepentingan mereka sahaja yang harus dilindungi, sehinggalah keseluruh negara lain di dunia seperti Rusia ataupun China ataupun Iran malah berada beribu-ribu batu jauhnya daripada semua negara yang dipanggil ancaman musuh. Yang menariknya, memandangkan Amerika Syarikat merasakan tidak mengancam semua negara yang disekatnya sambil mengepung mereka dengan ratusan pangkalan tentera. Pada tahun 2018, Presiden Rusia berkata bahawa Barat tidak mengambil serius tentang kebimbangan Rusia dan sudah tiba masanya untuk mula mengambil serius. Tetapi seperti yang anda tahu, ramai pegawai yang kebanyakan daripada Amerika Syarikat menjenamakannya sebagai retorik dan intimidasi seperti biasa. Dan kini mereka sudah mula sedar. Di dalam ucapannya, Putin berkata bahawa sebagai langkah tindak balas kepada ancaman serangan peluru berpandu yang diperkenalkan Amerika Syarikat terhadap Rusia, kesemua rakyat Amerika di pusat arahan mereka kini disasarkan secara langsung, yang bermaksud bahawa semua pusat arahan dan kawalan Amerika Syarikat di Eropah, di Romania, Poland, Jerman, Belgium, UK dan juga pusat arahan Amerika Syarikat di benua Amerika Syarikat adalah di dalam radar sasaran Rusia. Di dalam ucapan yang sama, Putin memberi amaran bahawa jika sistem Aegis Ashore, bateri peluru berpandu Amerika Syarikat yang kini berpangkalan di Romania dan Poland, ataupun sistem terapung Aegis pada kapal tentera laut Amerika Syarikat di Laut Hitam, Aegean dan juga Mediterranean dikesan bersedia untuk menembak sasaran Rusia, maka Rusia akan bertindak balas untuk melancarkan serangan ke atas kepentingan Amerika Syarikat di dalam jarak 12 minit. Putin juga memberi amaran terhadap beberapa khayalan pegawai Amerika Syarikat yang berfikir bahawa Amerika Syarikat akan sentiasa mempunyai keunggulan teknologi ketenteraan di dunia. Apa yang saya ingin tambahkan, rakan-rakan Amerika kami telah pun cuba untuk mendapatkan teknologi ketenteraan mutlak dengan projek pertahanan. Tetapi cukuplah, anda perlu berhenti menipu diri sendiri. Tindak balas kami akan sentiasa cekap dan juga berkesan. Di dalam kalangan elit Amerika Syarikat, terdapat juga ramai orang yang mempunyai kepercayaan yang berlebihan terhadap keistimewaan dan ketuanan mereka ke atas seluruh dunia. Sudah tentu itu adalah hak mereka untuk berfikir apa yang mereka mahu. Tetapi bolehkah mereka mengira? Mungkin mereka boleh mengira, jadi kami biarkan mereka untuk mengira julat dan juga kelajuan sistem senjata masa depan kami. Ini sahaja yang kami minta. Walaupun Amerika Syarikat mengelakkan diri daripada kebanyakan perang dunia seperti Perang Dunia Pertama dan juga Perang Dunia Kedua tanpa sedikit pun terluka ataupun setidak-tidaknya bumi Amerika Syarikat terguris, perang yang akan datang atau bakal menyusul pasti akan dirasai oleh warga Amerika Syarikat di bumi Amerika Syarikat sendiri, kerana semakin banyak negara mula mencari jalan untuk membawa perang ini ke bumi Amerika Syarikat supaya rakyat mereka boleh tahu dan bagaimana rasanya hidup di bawah peperangan seperti apa yang mereka lakukan terhadap negara lain, ujarnya.